masih rumput. Sana. Kalau masa ni dah semak eh. Okay, ni baru kita mesin tadi. Rehat sekejap. Sekejap lagi kita mesin semua. Bagi clear. Sampai dekat pokok sana. Pokok duri hitam tu. Pokok. Apa nama ni? Pokok pisang. Ada ni apple star. Keliling tu. Tengok apple star. Star apple atau apple star. Penuh semak. Okey. Kawasan ni. Kita mesin kejap lagi insyaAllah. Sekarang kita rehat. Penat lah ni. Sekejap lagi kita sambung mesin. Haa tu dia. Sebahagian dah sudah. Haa ni dah sudah. Okey apple star. Tadi semak. Lemak sama tinggi. Dengan pokok ni. Sekarang dah terang. Alhamdulillah. Penat juga. Pakai tali eh. Ha, sebab dia rumput sempat lampau tebal. Ha, tapi dah clear. Okey lah. Ha, ini pokok. Star apple. Ataupun apple star. Takat ni rupa dia macam pokok durian. Tapi dia bukan pokok durian. Macam aja. Harap dia boleh terus tumbuh. Sehat. Okey. Itu dulu.